Assalamualaikum dan hai semua. Tutorial kita pada kali ini saya akan ajar cara untuk letak watermark berbentuk logo dan juga tulisan di Microsoft Word. Microsoft Word saya guna ni jenis 2010. Okey, ni contoh surat yang saya ada. Klik dekat page layout ke atas tu untuk kita masukkan watermark. Kemudian klik watermark yang kat sebelah kanan tu, klik kat situ. Okey, di sini adalah contoh watermark dia. Pergi dekat custom watermark sebab kita nak masukkan gambar kan. Klik kat situ. Kemudian pilih picture watermark. Kemudian select picture. Ni contoh logo yang saya nak letak. Okey, insert, klik insert. Kemudian klik OK. Okey, maka setelah berjaya letak logo ni di belakang surat ni, tapi logo ni macam terlalu besar, macam tak sesuai sangat kan. Okey, kita boleh adjust, tak ada masalah. Kita akan kecilkan sikit, pergi kat watermark tu balik, kemudian custom watermark. Okey, lepas tu dekat scale ni, skala ni kita kecilkan sikit lah, kita buat 50% dulu, klik OK. 50% ni terlalu kecil sangat ni, besar tarik mata je, tak nak lah, kita nak adjust balik. Custom semula, kita pilih 150%, klik OK. Yang 150% ni OK bagi saya, tak terlalu besar, tak terlalu kecil, ngam-ngam, memang cun. Sekarang ni saya akan ajar macam mana nak kasih terang sikit di logo ni, nak kasih biar nampak lagi jelas colour dia. Klik watermark semula, custom watermark, antik dekat washout tu, klik OK. Inilah hasilnya. Logo watermark ni memang sangat terang dia punya colour ni, tapi bagi saya tak berkenan sangat lah, sebab bila dia terlalu terang dia akan menenggelamkan tulisan tu. So kita edit back semula lah, kita antik balik, kita tik balik dekat washout tu. So ianya kembali normal. Biasanya orang buat watermark ni, baik logo ke tulisan ke, tak terlalu terang sebab kita tak nak tenggelamkan apa yang ada di dokumen tersebut. Sekarang kita akan buang yang versi logo ni dan kita akan masukkan yang tulisan. Klik dekat watermark, klik dekat remove watermark, kita nak buang yang logo ni. Okey, dia dah kosong dah sekarang. Klik watermark balik. So kat atas tu ada beberapa pilihan, saya pilihlah satu yang confidential ni. Okey, settle. Tapi saya tak nak yang bahasa Inggeris ni, so kita boleh edit yang ni. Kita pergi semula, kita custom watermark. Okey, kat sini dekat teks tu boleh buat yang versi sendiri. Saya akan tukar perkataan confidential ni dengan perkataan sulit. Dalam bahasa Melayu bermaksud sulit. Tambahan pula surat ni pun memang dalam bahasa Melayu, surat tadi ke sekolah ni. Okey, lepas tu nak edit sikit lagi, tak ada masalah, kita custom semulalah. Kalau tak berkenan tulisan, boleh pilih tulisan lain. Size pun yang ni set auto, boleh pilih tulisan, boleh pilih size lain kalau tak nak. Warna pun sama, sekarang ni kita warna kelabu. Okey, dia punya layout pun boleh pilih horizontal ke diagonal ke. Okey, kalau yang versi ni macam nampak pelik sikit kan. Okey, kita adjust balik lah, kita buat yang diagonal. Kemudian yang semi transparent tu dia terang sikit. Kalau tak nak terang sikit, macam rasa macam mengganggu je, boleh edit, kita custom dan kita tik balik dekat semi transparent tu. Okey, yang ni lagi cantik, lagi cun. Lepas ni boleh letak logo kedai, logo bisnes. Kalau bagi member pinjam assignment, boleh letak watermark nama sendiri, lepas tu tulis dilarang tiru. Okey, gurau je. Macam biasa, kalau anda merasakan video tutorial kali ini bermanfaat, jangan lupa untuk like dan subscribe kepada mereka yang sudi untuk subscribe.